Hello, Assalamualaikum, Selamat sejahtera. Kembali ke kelas Cikgu Nazia. Kali ini kita akan teruskan dengan subtopik seterusnya, masih lagi dalam bab jirim. Pertama sekali sebelum kita mulakan, Cikgu nak kamu gambarkan kenapa dalam kelas kalau katakanlah kawan kamu pakai minyak wangi, dia dekat depan sekali dan kamu berada dekat belakang kelas tapi kamu masih boleh bau minyak wangi yang dipakai tu walaupun dia jauh dengan kamu dekat depan kelas dan kamu dekat belakang. Kenapa? Okey, jawapan dia ada pada apa yang kita akan belajar pada hari ini. Jeng jeng jeng. Okay, so kita akan tengok apa yang berlaku dalam subtopik ini ialah tiga keadaan jirim dan dalam keadaan jirim ni kita akan tengok macam mana keadaan dia, kadar resapan dan kesan haba kepada jirim. Jadi yang cikgu cakap tadi yang pasal minyak wangi tu yang tu termasuk dalam keadaan kadar resapan. Tiga keadaan jirim, ciri-ciri kadar resapan perubahan dan contoh perubahan keadaan jirim. Pertama sekali, jirim. Tadi dah pertama dah, ni kali ke pertama dah pula. Okey, tak apa, sambung je. Jirim terdiri daripada zarah-zarah yang seni. Iaitu yang kecil, amat kecil dan sentiasa bergerak. Ibaratnya macam ni dah. Ni dalam bentuk pepejal, cecair dan juga gas. Okay, kalau kita tengok dari segi gambar yang simple, Pepejal ni ibaratnya dia punya zarah-zarah berada berdekatan. Sangat rapat. Kalau dibandingkan dengan cecair ni, dia ada juga ruang-ruang sedikit di antara zarah. Kalau gas, dia agak jauh sedikit daripada, agak jauh daripada zarah yang lain. Itu ialah perbezaan kalau kita nampak Okay, ini adalah pepejal cecair dan gas. Kamu dapat lihat apa perbezaan dia. Pepejal ni macam benda-benda macam keras Cecair, contohnya air sendiri. Gas, udara ada yang kita boleh nampak. Ada yang kita tak nampak. Dan ada yang boleh jelas nampak dia punya asap ke kan. Apakah bahan di muka bumi ni yang wujud dalam keadaan semula jadi? Dalam ketiga-tiga keadaan. Tiga-tiga keadaan tu contohnya dalam pepejal pun dia ada. Cecair pun ada. Gas pun ada. Acira. Ha, ah, fikir. Lima, empat, tiga, dua, satu. Okey, jawapan dia ialah air. Air ni dalam keadaan pepejal nama dia ais. Dalam keadaan dia cair, nama dia cecair air lah. Dalam keadaan dia jadi wap air, di dalam keadaan gas. So, dia ada dalam ketiga-tiga jenis keadaan. Hebat kan? Subhanallah. Okay, apakah bahan di muka bu pula di muka bumi ni yang tidak wujud secara semula jadi dalam ketiga-tiga keadaan? Jawapannya ialah matahari. Itu plasma. Jadi dia tak wujud dalam ketiga-tiga keadaan. Kenapa? Boleh cari. <laughs> Okey, kita nak tengok. Bila sesuatu benda tu pepejal, bila dia dipanaskan, maka maksudnya haba tu diserap kita letak api kan. So haba tersebut akan diserap masuk ke dalam jirim tersebut, dalam objek tersebut. Maka lama kelamaan dia akan ha, dia akan meresap, lepas tu dia akan jadi renggang macam ni dan seterusnya akan jadi macam ni, gas. Okey, sementara tu daripada gas pula, kalau kita sejukkan dia, maksudnya haba daripada dalam dia objek tu dibebaskan keluar, maka dia akan makin sejuk kan? Dan dia akan berada rapat-rapat dan akhirnya menjadi solid. Soal ni pepejal lah. Dan ni antara perbandingan sifat-sifat antara tiga keadaan jirim. Yang mana kita tengok pepejal, cecair dan gas. Kita tengok dari segi pergerakan zarah. Siapa yang bergerak laju? Siapa yang bergetar je? So kita tengok gas ni bergerak paling laju sebab dia keadaan dia. Jarak dia jauh antara zarah. Pepejal pula bergetar je sebab so dia rapat. Cecair ni bergerak bebas. Bentuk isi padu pula ada yang tetap. Dan ada juga mengikut bekas yang diisi. Untuk jisim, bagi pepejal dan juga cecair dia tetap tapi untuk gas dia tak ada jisim yang tetap. Dan keboleh mampatan ada untuk yang pepejal ni tak boleh mampat, dimampatkan manakala untuk cecair dia susah sikit. Kalau untuk gas dia boleh dimampatkan. Ha macam mana nak tengok. Contoh ni ialah pergerakan zarah eh. Ni bergetar saja. Yang ni boleh bergerak dengan laju, gas. Okey, seterusnya untuk bentuk dan isi padu untuk pejal dia tetap dia tetap ya. Eh? Kalau untuk cecair dia mengikut bekas yang kita isi tu dan juga gas pun sama juga mengikut apa yang kita isi bekas tu. Untuk keboleh mampatan, contoh kalau batu kan, batu ni ialah pepejal, dia tak boleh dimampatkan. Nanti dia pecah betul tak? Kalau untuk cecair boleh tapi dia sukar. Kalau gas dia boleh dimampatkan. Okey, seterusnya kita tengok kadar resapan dalam tiga keadaan jirim. Yang ni ingat balik yang cikgu tanya tentang soalan minyak wangi. Kenapa orang belakang boleh bau minyak wangi orang depan kan? Okey, kita tengok apa maksud resapan. Proses pergerakan zarah-zarah jirim dari kawasan yang berpekat berkepekatan tinggi ke kawasan yang berkepekatan rendah. High concentration to low or lower concentration. Okey, dekat sini, kita ada zarah-zarah kan? Zarah-zarah yang banyak ni, maksudnya berkepekatan tinggi. High concentration. Dia akan pergi ke lower concentration dekat sini. So, bila dia pergi, dia akan jadi balance, equilibrium. Okay, sama juga dengan bawah ni. High concentration, dia pergi kepada low concentration dan maka akan jadi sama. Jadi, walaupun orang depan tadi pakai minyak wangi, daripada depan tadi banyak concentration pada badan orang yang dekat depan tu dia akan bau juga dekat belakang sebab dekat belakang tu kurang concentration ni yang kisah minyak wangi dalam kelas tadi kan okay, contoh ni contoh juga lebih kurang sama je lah udara dalam bilik berbau wangi selepas disembur ambipure kerana zarah-zarah ambipure -zarah telah meresap ke udara dalam kelas tu ada ambipure dia macam ada yang automatik tekan kan macam tu kan so bila dikeluarkan minyak wangi satu kelas tu akan bau wangi. Walaupun ada yang dekat hujung, jauh sikit daripada uh, tempat MBPO tu berada kan. Tapi dia still boleh bau. Untuk kadar resapan, dia berbeza untuk tiga keadaan. Untuk pepejal, dia rendah kadar resapan. Cecair, dia lebih tinggi daripada pepejal. Dan gas paling tinggi. Okay, cuba teka. Antara pepejal, cecair dengan gas, yang mana mempunyai kadar resapan yang paling tinggi? Ah tadi cikgu dah cakap kan? So siapa yang paling tinggi kadar resapan ialah gas. Okay, kita tengok satu persatu. Untuk kadar resapan bagi pepejal dia sangat perlahan. Katakanlah dalam satu uji kaji kita letakkan crystal of copper sulfate ataupun dipanggil sebagai um, crystal crystal apa ni? Cik cikgu tengok nama dia. Ah, hablur kuprum sulfate. Okay, kita letak crystal ni. So dalam ni ada gel tapi dia makan masa beberapa hari untuk dia bertukar sepenuhnya warna. Jadi beberapa hari dia ambil untuk dia sekata dia punya ni warna tersebut bertukar warna. Jadi agak lama lah. Kalau dibandingkan dengan cecair, kadar sepan zarah ni lebih tinggi daripada pepejal. Ni ialah cecair. So, diletakkan potasium permanganat ni contoh. Tengok selepas beberapa jam, selepas 2 jam, air tersebut bertukar menjadi warna ungu. Ni 2 jam, kalau tadi beberapa hari kan? Kalau yang pepejal beberapa hari. Yang ni 2 jam saja. Kalau untuk seterusnya gas, kadar resapan zarah yang paling tinggi. Contoh kita letakkan dia dalam bromin, warna coklat gas bromin ni. Bila kita letak dia selama beberapa minit saja, so dia memenuhi untuk kedua-dua balang nak tengok betapa cepatnya resapan untuk gas. Warna coklat gas bromin memenuhi kedua-dua balang hanya selepas beberapa minit. Itulah perbezaan dia. Yang ni beberapa minit jadi. Beberapa minit je dia dah boleh meresap. So, kadar resapan zarah dia ialah paling tinggi. Bau disebarkan kerana zarahnya yang kecil bergerak dalam zarah-zarah udara. Jadi, resapan telah berlaku. Seterusnya kita tengok apa kesan haba kepada jirim. Okey, yang ni ialah yang terakhir untuk bab ni. Kita akan tengok macam mana kesan dia kalau haba tu diserap atau haba tu dibebaskan. Okey, yang pertama sekali. Uh, kita tengok eh, ni pepejal, ni cecair dan juga gas. So, ada untuk pepejal bila dia jadi cecair macam mana? Melalui proses peleburan. Kalau cecair nak pergi pepejal, proses pembekuan. Okey, kalau cecair pula dia nak pergi pada gas. Maksudnya proses pendidihan kalau gas nak pergi kepada cecair kondensasi dan untuk pepejal bertukar menjadi gas yakni inilah nama dia pemejal wapan. Kita tengok satu persatu untuk peleburan yang pertama lebur melting so daripada pepejal menjadi cecair. Bila sebut tentang melting maksudnya haba dia tu diserap. Bila diserap haba dia akan jadi renggang di antara zarah tersebut. Jadi dia akan berubah menjadi cecair pepejal. Yang kedua pendidihan. Pendidihan merujuk pada bila cecair ini bertukar menjadi gas. Contoh kamu nak rebus telur. Berlaku pada takat didih dan bila menyerap haba, jadi pada cecair tadi dia akan makin renggang zarah antara zarah dan zarah tu boleh bergerak dengan bebas maka dia akan jadi gas. Ini ialah pendidihan. Untuk penyejatan pula, ah penyejatan ni ialah contoh kalau kamu tengok kan air cecair yang ada pada baju kamu jemur Tiba-tiba baju tu dah kering Maksudnya air tersebut telah bertukar menjadi gas Dia berlaku pada sebarang suhu Dan dia menyerap haba dari sekeliling Kondensasi pula Ialah daripada gas Menjadi cecair Dia berlaku di bawah takat didih dan membebaskan haba Contoh kan Wap air ni sebenarnya berada kat luar ni Bila dia tersentuh dengan permukaan yang sejuk Dia akan jadi air ha, Dia akan bertukar menjadi air Dia membebaskan haba Okay, untuk pembekuan cecair, contoh air kamu letak dalam peti ais, dia akan jadi pepejal. Berlaku pada takat beku dan membebaskan haba. Bila haba dibebaskan, maksudnya zarah tu dia akan semakin rapat. Bila semakin rapat, dia akan membentuk, ha, daripada cecair tadi dia akan membentuk pepejal. Jadi dia macam hanya boleh bergetar aja. Dia tak boleh nak bebas bergerak zantara zarah tersebut. Dan last sekali ialah pemejal wapan. Pemejal wapan ni dia boleh dua-dua keadaan. Sama ada gas nak pergi kepada pepejal atau pepejal nak pergi kepada gas. Contoh yang mudah sekali ialah ubat gegat. Ubat gegat ni nak halau serangga kan? So bila kita letak, dia sebenarnya pepejal. Lama kelamaan kamu nampak dia semakin semakin kecil, semakin kecil, semakin kecil, tapi tak ada. Kenapa? Sebab dia dah bertukar menjadi gas. Dan yang seterusnya ialah ais kering. Ais kering yang macam ni lah. Hmm, okay. Apa kegunaan ais kering? Ais kering ni tugas dia untuk Baik kita tengok muka surat 156 untuk penjaga aiskrim mengelakkan aiskrim daripada cair jadi dia boleh menggunakan ais kering. Okey itu saja so ada apa-apa soalan boleh tanya cikgu. Sekian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.